saya Shazwina. Nama dia? Nama apa? Aman. Nama apa tu video? Yeah. Eh, Aiman. Nama dia Aiman. Aiman Nadim bin B. Kiss kid. Sedih ya, Man. Aman, sedap tak? Sedap. Sedap. Jangan beri cucu tu jadi. Tak sedap. Habis kan? Nama awak siapa? Aisha Montel. Tengok kaki dia. Bye bye kamera. Bye. Assalamualaikum. Okay. Itu muka Aisyah. Ya, sini. Aisyah. Itu menangis sekejap ya. Alo.